Adakah segitiga di bawah ini kongruen sama ataupun bukan kedua-duanya? Baik, untuk segitiga menjadi kongruen, mereka perlu mempunyai saiz dan bentuk yang sama. Cara lain untuk fikirkannya ialah, jika anda putar atau pusingkan satu bentuk, anda boleh buatkannya. Uh, jadi, cara lain untuk fikir tentang kongruen ialah, terutamanya dalam kes segitiga ialah kesemua sisi dan sudut sepadan perlulah menjadi sama. Jadi, di sini kita lihat yang satu sisi segitiga yang lebih pendek ya atau kecil ini ialah 5. Di sini pula ialah 7.5. Sebenarnya, semua sisi ini ialah 5 dan semua sisi yang ini ialah 7.5. Maka, kita tahu dengan jelas yang segitiga ini tidak mempunyai panjang sisi yang sama. Maka, ianya tidak kongruen. Dan sebenarnya anda boleh tentukan itu cuma dengan melihatnya. Saiz mereka tidak sama. Di mana segi tiga ini adalah lebih besar daripada yang ini. Maka mereka bukan kongruen. Persamaan pula. Dua segi tiga boleh menjadi sama walaupun saiz mereka berbeza. Asalkan mereka mempunyai bentuk yang sama. Dan apabila kita bercakap tentang bentuk yang sama, terdapat dua cara untuk fikirkannya. Yang pertama ialah nisbah antara panjang sisi sepadan adalah sama atau kesemua semua sudut sadan adalah kongruen dengan setiap satunya. Jadi kita boleh lihat dan ini di sini tanda kecil di sini mengatakan yang sudut ini adalah sama dengan sudut ini, ya, adalah sama dengan sudut yang ini. Dan kita tahu yang jumlah sudut dalam satu segi tiga adalah 180 darjah. Dan ketiga-tiga ini adalah sama jadi tiga benda yang ditambahkan menjadi 180 darjah maka setiap satunya perlulah menjadi 60 darjah. Tapi itu juga berlaku di sini. Ya, sudut ini sama dengan sudut ini, sama dengan sudut yang ini dan sama dengan sudut yang ini. Jadi mereka semua perlulah menjadi 60 darjah. Dan untuk dua segitiga ini semua sudut sepadannya adalah sama. Malah ke semua sudutnya adalah sama maka sebab itulah kita boleh katakan yang mereka adalah serupa cara lain untuk fikirkannya ialah nisbah sisi sepadan adalah sama jadi jika kita katakan yang sisi jk ini sepadan dengan sisi zy dan di sini kita perlu pilih memandangkan semua sisi mempunyai panjang yang sama kita katakan yang nisbah antara dua sisi ini maka jk per zy adalah bersamaan dengan 5 per 7 per puluhan 5. Dan itu adalah sama dengan nisbah KL per YX. Ya, jadi itu bersamaan dengan KL per YX iaitu ya, 5 per 7 per puluhan 5. Dan itu juga adalah sama dengan nisbah JL per ZX. Ya, sama dengan nisbah JL per ZX. Jadi, dua cara untuk kita fikirkannya. Ya, anda boleh katakan, hey lihat, semua sudut sepadannya adalah sama dan anda sebenarnya perlu lihat kepada hanya dua dari sudutnya kerana jika dua daripadanya adalah sama maka yang ketiga juga akan sama kesemua sudut sepadannya adalah sama jadi itu sendiri memberitahu anda yang ianya adalah serupa dan selain daripada itu, cara lain untuk fikirkannya ialah nisbah antara sisi sepadan adalah sama. Maka dua segitiga ini adalah sama. Sekarang, satu perkara yang saya mahu anda sedar ialah peraturan segitiga kongruen adalah lebih ketat. Ya, ianya adalah lebih kurang segitiga yang sama di mana kesemua sisinya mempunyai panjang yang sama boleh dikatakan yang hampir ke semua ciri-ciri sepadan adalah bersaiz sama. Jadi ke semua segitiga kongruen jika dua segitiga adalah kongruen seharusnya ianya akan serupa. Jika dua segitiga adalah sama mereka mungkin adalah kongruen tapi tidak semestinya. Saya rasa satu cara untuk melihatnya ialah jika alam anda fikirkan tentang alam semesta segitiga serupa, ya jika anda fikirkannya segitiga kongruen adalah subset kepada itu. Jadi semua yang kongruen adalah sama atau serupa, dua segitiga yang kongruen akan menjadi sama dengan satu sama lain. Tetapi dua segitiga yang sama atau serupa mungkin atau tidak mungkin menjadi kongruen.